kita lihat pada tahun 2002, selepas daripada itu, jangkitan HIV baru mulai menurun dan penurunan dia menjadi begitu signifikan apabila Malaysia memulakan program harm reduction, iaitu pengurangan mudarat dengan cara memberikan jarum yang bersih kepada penagih dadah dan juga terapi metadon, ya. Dan kita lihat penurunan tu begitu ketara. Namun demikian, sejak tahun 2010 sehingga kini, Malaysia tidak lagi melihat penurunan yang ketara. Kita lihat bahawa bilangan setiap tahun secara puratanya lebih kurang antara 3,000 ke 3,300 kes baru yang kita laporkan. Ya, jadi maknanya kes mulai stabil, tetapi ini tidak bagus sebenarnya. Sebab kalau Malaysia hendak benar-benar mengakhiri AIDS, kita perlu melihat penurunan yang berterusan. Faktor risiko utama untuk jangkitan adalah penagihan dadah, ya, melalui jarum suntikan, pengguna dadah yang menyuntik menggunakan jarum. Kedua, melalui hubungan seksual. Ketiga, daripada ibu kepada anak, ya. Hubungan seksual ini meliputi kedua-dua, heteroseksual dan juga homoseksual maupun biseksual. So di sinilah konsepnya rawatan sebagai pencegahan. Jadi di sini kita lihat pencegahan dia secara ringkas, gunakan jarum yang bersih ataupun jangan menyuntik terus dulu dah, okay. Kedua, gunalah kondom apabila mengadakan hubungan seksual. Ketiga, sekiranya positif, ambillah rawatan segera dan sehingga patuh pada rawatan sehingga mencapai viral suppression. So di sini ialah dapat adanya fenomena U equal to U, maknanya undetectable sama dengan untransmittable. Maknanya apabila viral load atau beban virus itu undetectable, so maka dia sama juga dalam arti kata lain, dia chances nak transmit itu sangatlah rendahnya. Negara harus mencapai 90. Kalau kita dapat mencapai 90 pada tahun 2020, maka kita boleh kata negara itu on track untuk mencapai ending AIDS pada 2030. Nah, Malaysia sekarang ini pada indikator yang pertama, kita sudah on track sebenarnya. We have achieved 87%. 87% mereka yang hidup dengan HIV tahu status mereka. Tetapi masalah kita adalah yang kedua, 90 yang kedua, di mana Malaysia hanya mencapai 55% sahaja. Ada lagi 35% people living with HIV yang tidak tampil dan tidak mendapatkan rawatan. So 35% ini bilangan yang tinggi sebenarnya. So it's difficult untuk kita mencapai 95% dan ending AIDS pada 2030 sekiranya kita tidak berjaya meningkatkan liputan 90 kedua. Manakala yang ketiga tu, the third 90 tu, we are on track kerana Malaysia di samping kerajaan Malaysia menyediakan rawatan percuma kepada people living with HIV, mereka yang telah berada dalam sistem kita tidak ada masalah kalau dipatuh dalam rawatan. Alhamdulillah setakat ini mereka yang datang yang telah pun menerima rawatan mempunyai viral suppression yang mencapai 90%, ya. Stigma dan diskriminasi ni sama ada daripada perspektif healthcare provider, ya, pemberi perkhidmatan itu sendiri, maupun self stigma di dalam diri people living with HIV itu sendiri. Tetapi sekiranya kita boleh menangani isu stigma di kalangan healthcare provider dan juga masyarakat umum, dan dengan secara tidak langsung dan dengan secara sendirinya, self stigma itu di dalam diri mereka yang hidup dengan HIV itu boleh kita kikis dan kita hapuskan. Tetapi ianya haruslah bermula di dalam masyarakat dan juga pemberi perkhidmatan. Tugas untuk memastikan stigma ini dapat kita kurangkan, kalau kita lihat peranannya berbagai, ya. Yang pertama, anggota kesihatan sendiri kerana mereka adalah the frontliner dan mereka adalah pemberi perkhidmatan perlu berusaha untuk mengikis behavior atau sikap stigma itu supaya dan make it service itu as friendly as possible supaya people living with HIV can come forward. Kedua,
masyarakat umum dan juga media massa memain peranan yang sangat penting. Kerana media massa ini banyak mempengaruhi masyarakat umum sebenarnya. Sekiranya maklumat yang diberi itu sering kali berlaku, maklumat yang diberi dan yang disediakan, disebarkan melalui media massa sebenarnya menimbulkan stigma dalam kalangan masyarakat umum. Walaupun mereka adalah pengidap HIV tetapi dengan rawatan dan they reach undetectable viral load, maka mereka boleh hidup seperti orang yang tidak dijangkiti, berkahwin, punya anak, bekerja, be productive. In fact, they can be even more productive than those who are non-HIV infected. Seperti mana telah digariskan di dalam Standard Operating Procedure pengurusan jenazah-jenazah yang dijangkiti penyakit bawaan darah. Tidak limited, tidak terhad kepada HIV sahaja. Mana termasuk penyakit bawaan darah yang lain, prosedurnya adalah sama, iaitu menggunakan sodium hypochlorite. Okey, ada juga keadaan tertentu bagi bawaan darah ini yang mana ada bendalir tubuh, darah yang sekresi ataupun rembesan darah yang terlalu banyak, ya, sehingga memerlukan kepada penggunaan plastik ya, untuk menahan daripada darah ataupun rembesan cecair tubuh yang terlalu banyak itu daripada membasahi kain kafan. Contoh kalau bagi yang beragama Islam. Bagi yang tidak beragama Islam mungkin dia cremate, that is not an issue. Bagi yang beragama Islam, kerana dia perlu kepada pengurusan jenazah mengikut prosedur-prosedur yang telah ditetapkan, maka sekiranya jenazah itu seperti jenazah biasa, kering, ya, tidak ada rembesan yang berlebihan, maka tidak ada keperluan sebenarnya untuk penggunaan plastik tersebut. Dan kita juga menetapkan dalam garis panduan Kementerian Kesihatan, sekiranya berlaku dan ada keperluan untuk penggunaan plastik tersebut, hendaklah mengguna dan mencari plastik yang lembut, yang tidak bising bunyinya. Bukan plastik bungkus buku tu. Ya, kita maknanya dia beginilah dalam konsep hubungan antara kita dengan jenazah. Yang telah pergi itu telah pergi. Maka setiap manusia yang telah pergi itu, jenazahnya itu harus kita beri penghormatan yang terakhir. Seboleh mungkin maka kita harus menyimpan atau menutup aib jenazah tersebut. Okay, so saya rasa tidak ada keperluan untuk kita mengwar-warkan masyarakat umum bahawa kalau jenazah HIV mesti dimandikan dengan sodium hypochlorite, kerana bukan hanya HIV sahaja, semua jenazah yang meninggal kerana penyakit bawaan darah memang prosedurnya sama. Okay, so dalam hal ini saya rasa masyarakat tidak perlulah momok-momokkan, ya, di sini ataupun ditakut-takutkan dengan kaedah pengurusan jenazah yang nampak seolah-olah lain bagi HIV, tapi sebenarnya tidak, ya. Dan kita juga telah menasihati mengikut garis panduan Kementerian Kesihatan pengurusan jenazah secara umum menggunakan standard precaution. Tak kira jenazah itu HIV atau tidak, pengendali jenazah harus mengamalkan standard precaution, iaitu memakai glove, memakai apron. Seharusnya itu dilaksanakan ke atas semua jenazah supaya tidaklah timbulnya kenapa jenazah HIV ini lain. Kenapa bila mengendalikan jenazah HIV baru nak pakai sarung tangan dan apron? Nasihat kita kepada semua pengendali jenazah, tak kira HIV atau tidak, bloodborne atau tidak, jangkiti oleh bloodborne disease atau tidak, amalkan standard precaution supaya tidak ada nampak perbezaan pengurusan jenazah tersebut. Maka tidaklah ada stigma dan diskriminasi dalam kalangan masyarakat, terutamanya kepada ahli keluarga yang ditinggalkan. Okey? Saya harap masyarakat faham tentang isu penggunaan pengurusan jenazah HIV.